Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Anis Najihah, mewakili semua penulis akan membentangkan kajian kami yang bertajuk Undang-Undang Kawalan Pengurusan Sisa Pepejal dalam Sektor Peruncitan, dan ini merupakan kajian literature. Di sini dapat kita lihat isi kandungan kajian ini secara berturutan bermula daripada pengenalan sehingga kesimpulan. Pengenalan dan latar belakang kajian ini bermula daripada konsep pengurusan sisa pepejal. Konsep ini merujuk kepada 6 proses seperti yang nyatakan di sini, bermula daripada penjanaan hingga pelupusan sisa pepejal. Sisa pepejal boleh dikeluarkan dari pelbagai sumber seperti dari perumahan, pembinaan, komersial, institusi dan sebagainya. Salah satu cabang industri komersial ialah sektor peruncitan yang merupakan salah satu penyumbang utama kepada pencemaran alam. Dalam kajian ini, sektor peruncitan melibatkan rangkaian pasaraya besar seperti Maiden, Lotus dan Giant. Jenis-jenis sisa pepejal yang dihasilkan oleh sektor peruncitan ialah sisa makanan dengan majoriti 45%, diikuti dengan plastik dan kertas. Penjanaan sisa pepejal di Malaysia pada masa ini berada pada tahap yang membimbangkan. Lebih 38,000 tan sisa pepejal dijana setiap hari. Kerajaan telah memperkenalkan pelbagai undang-undang yang dikuatkuasakan, tapi peningkatan jumlah sisa pepejal dalam sektor peruncitan masih berterusan. Oleh itu, kajian literature ini dijalankan untuk mengkaji undang-undang kawalan dalam sektor peruncitan dan untuk mengenal pasti isu dan cabaran yang menjejaskan penguatkuasaan undang-undang dalam sektor peruncitan. Kajian ini juga mengkaji undang-undang di negara maju seperti di Perancis dan Singapura untuk memberikan cadangan yang sesuai untuk penambahbaikan undang-undang di Malaysia. Seterusnya ialah hasil kajian literature yang dijalankan, iaitu Undang-Undang Kawalan di Malaysia. Yang pertama ialah Akta Kerajaan Tempatan 1976. Menurut akta ini, pengurusan sisa dikendalikan oleh pihak berkuasa tempatan atau PBT untuk mengawal sanitasi awam termasuk premis perniagaan. Seterusnya ialah Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007. Akta ini mengawal sektor peruncitan di Malaysia berdasarkan konsep hierarki sisa. Konsep hierarki sisa ialah berdasarkan inverted pyramid atau piramid terbalik seperti yang kita boleh lihat di sini. Akta ini lebih memberi keutamaan kepada pengurangan sisa atau reduce. Kemudian setelah mengurangkan perlu guna semula, reuse. Kemudian lebih daripada itu harus diperoleh semula atau waste recovery, dan selepas itu perlu menjalani rawatan atau treatment. Dan akhir sekali, sisa lebihan yang tidak boleh dirawat baru perlu mengambil langkah terakhir, iaitu dibuang ke tapak pelupusan atau landfill. Akta ini dikendalikan oleh SW Corp atau Solid Waste Corporation melalui Akta Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007. Seterusnya ialah Inisiatif Pengurusan Sisa di Sumber pada tahun 2015 yang merupakan undang-undang subsidiary atau undang-undang kecil bawah Akta 672. Inisiatif ini bertujuan untuk peruncit menjalankan kegiatan pengasingan sisa di sumber. Walau bagaimanapun, menurut kajian literature yang dijalankan, inisiatif ini tidak berkesan kerana tahap kesedaran awam tentang kepentingan pengasingan sisa masih rendah. Beberapa faktor utama yang menyumbang kepada kegagalan itu termasuk sikap masyarakat di Malaysia, kekurangan infrastruktur kita semula, promosi yang terhad dan penguatkuasaan undang-undang yang minimum. Terdapat juga satu lagi undang-undang kecil bawah Akta 672, iaitu Peraturan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2018. Peraturan ini diperkenalkan khas untuk menyediakan garis panduan mengenai kewajipan pengurusan sisa pepejal komersial, perindustrian dan institusi. Sisa pepejal runcit termasuk dalam bidang kuasa sisa pepejal komersial. Peraturan ini mewajibkan peruncit
untuk mengamalkan pengasingan sisa di sumber yang menggalakkan kita semula. Peraturan ini juga mengenakan hukuman denda sebanyak RM10,000 kepada kegagalan peruncit untuk mematuhi pengasingan sisa. Namun begitu, peraturan ini hanya digunapakai di negeri-negeri tertentu sahaja. Seterusnya, kerajaan juga telah memperkenalkan dasar-dasar kerajaan yang membentuk asas kepada undang-undang pada hari ini seperti Pengurusan Sisa Pekerja Kebangsaan 2002, Program Kita Semula Kebangsaan dan Pelan Induk Pengurangan Sisa. Dasar-dasar ini bertujuan untuk mengurangkan penjanaan sisa makanan yang merupakan komponen utama sisa pekerja dalam sektor peruncitan. Walau bagaimanapun, pelaksanaan dasar-dasar tersebut dianggap tidak berjaya disebabkan oleh beberapa isu teknikal seperti kekurangan kepakaran dalam pengurusan sisa serta kekurangan data dan dokumentasi yang melibatkan penjanaan sisa makanan dari setiap sumber. Kerajaan juga memperkenalkan rancangan Malaysia untuk menjamin pertumbuhan ekonomi sambil memajukan kemampanan atau sustainability melalui melindungi alam sekitar dan meneruskan komitmen Malaysia untuk memenuhi sasaran global. Seterusnya ialah Undang-Undang Kawalan di negara-negara maju seperti di Perancis dan Singapura. Di Perancis, terdapat Undang-Undang Anti-Sisa 2016 yang membuatkan pembuangan sisa makanan menyalahi undang-undang. Ia juga mengenakan hukuman denda dan penjara kepada peruncit yang gagal mematuhinya. Satu lagi ialah Undang-Undang Anti-Sisa 2020 yang bertujuan untuk mengubah model ekonomi linear kepada ekonomi bulat. Di Singapura pula, terdapat Akta Kesihatan Awam Alam Sekitar 1987 yang melarang peruncit daripada membuang sisa makanan, plastik dan sebagainya. Akta ini mengenakan hukuman denda dan penjara kepada peruncit. Singapura juga menyediakan buku panduan pengurusan sisa makanan yang bertujuan untuk mengurangkan sisa makanan dan memfokuskan buku panduan tersebut sepenuhnya kepada peruncit. Kesimpulannya, hasil kajian menunjukkan terdapat pelbagai isu dan cabaran yang menghalang pelaksanaan undang-undang pengurusan sisa dalam sektor peruncitan. Seperti lacuna dalam undang-undang yang memfokuskan kepada sisa pekerja komersial. Terdapat juga kekurangan kepakaran dalam pengurusan sisa pekerja dan kurang keseragaman dalam penguatkuasaan undang-undang kerana terdapat beberapa akta yang hanya boleh digunapakai di beberapa negeri sahaja seperti Akta 672 dan juga undang-undang kecil bawah Akta 672. Kemudian ialah kekurangan data dan dokumentasi untuk sisa makanan yang merupakan komponen utama sisa pekerja dalam sektor peruncitan. Cadangan untuk penambahbaikan terhadap undang-undang sedia ada ialah menggubal undang-undang yang ditetapkan khusus untuk sektor peruncitan. Kegagalan untuk fokus terhadap sektor peruncitan telah menyebabkan masalah pengurusan sisa dari segi kekurangan data dan tiada keseragaman dalam pengurusan. Malaysia juga perlu menubuhkan undang-undang pengurusan sisa makanan oleh peruncit yang disertai dengan penguatkuasaan yang ketat. Kerajaan perlu mengenakan hukuman berat seperti jumlah denda yang sangat membebankan serta hukuman penjara sekiranya gagal dipenuhi. Mengurangkan sisa makanan boleh membawa perubahan ketara dalam jumlah sisa pepejal yang dihasilkan. Langkah sedemikian juga diambil oleh kerajaan Perancis dan Singapura dalam memerangi jumlah sisa pepejal yang dihasilkan oleh peruncit. Kajian ini disokong oleh KPT melalui Grant FRGS. Sekian, terima kasih.